saya akan membacakan sebuah cerita teladan kanak-kanak yang bertajuk Katak Betina Yang Sombong. Di pinggir sebuah hutan, tinggal sepasang katak. Katak jantan sangat baik hati. Katak betina pula sombong dan tidak suka berkawan dengan katak lain. Jika hujan turun, katak betina itu sering menyanyi. Katak betina itu menunjuk-nunjuk kepada katak lain bahawa ia sangat pandai menyanyi. Namun, suaranya bukanlah merdu. Selang beberapa lama kemudian, katak betina itu melahirkan beberapa ekor anaknya. Suatu hari, anak-anaknya pergi mencari makanan. Mereka terserempak dengan seekor lembu. Mereka belum pernah melihat lembu. Takutlah mereka melihat lembu yang berbadan besar itu. Apalagi bertempuranlah mereka melarikan diri. Mereka pulang dan menceritakan hal itu kepada ibu mereka. Kami terjumpa seekor binatang yang sangat besar. Belum pernah kami melihat binatang sebesar itu. Kata salah seekor anak katak itu. Katak betina itu menggelengkan kepalanya kerana tidak percaya. Mana ada binatang yang begitu besar? Tanya katak betina. Ibulah binatang yang paling besar. Ibu lebih besar daripada kamu semua. Jelas katak betina itu lagi. Katak betina itu segera mengembungkan dirinya supaya kelihatan lebih besar. Adakah binatang itu sebesar ini? Tanya katak betina. Anak-anaknya menjawab, tidak, lebih besar lagi. Katak betina itu mengembungkan dirinya menjadi lebih besar. Adakah sebesar ini? Tanya katak betina itu. Tidak, lebih besar lagi, jawab anak-anaknya. Katak betina itu mengembungkan lagi dirinya. Adakah sebesar ini? Tanyanya lagi. Tidak, lebih besar lagi, jawab anak-anaknya. Katak betina itu lalu cuba mengembungkan dirinya supaya menjadi lebih besar. Tiba-tiba terdengarlah bunyi yang kuat. Pop. Terkejutlah semua anak katak itu. Ibu kita sudah meletup, ibu kita sudah mati, kata salah seekor anak katak itu. Demikianlah, matilah katak betina yang sombong itu. Badannya pecah kerana cuba mengembungkan dirinya supaya menjadi lebih besar. Nilai murni dalam cerita ini adalah, adik-adik, dalam hidup ini, janganlah sesekali kita bersikap sombong. Sikap sombong boleh membawa akibat yang buruk. Sebaliknya, selalu bersikap bersyukur dan merendah diri merupakan satu akhlak yang mulia.